kerusuhan di Sudan, 105 penduduk Malaysia dinasihatkan pulang ke tanah air secepat mungkin. Ustazah hilang sejak dua hari lalu ditemui selamat. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kedutaan Malaysia ke Sudan mahu 105 mahasiswa negara ini yang terperangkap dalam pergolakan di Khartoum pulang ke tanah air secepat mungkin. Situasi di lokasi berkenaan dibimbangi menjadi semakin buruk dalam tempoh 24 jam. Dutanya Muhammad Razdan Jamil berkata pihaknya mahu mahasiswa pulang secepat mungkin kerana faktor keselamatan pelajar menjadi keutamaan pihak kedutaan. Beberapa universiti juga telah ditutup sejak rusuh melanda. Mahasiswa turut diingatkan tidak menyertai mana-mana perhimpunan politik serta menjauhkan diri dari tempat awam yang boleh menjejaskan keselamatan. Secara keseluruhan, terdapat 150 rakyat Malaysia menetap di negara terbabit termasuk mahasiswa, diplomat dan ahli perniagaan. Sejak 19 Disember lalu, perusuh dan penunjuk perasaan membanjiri jalan raya di Khartoum selepas kerajaan memutuskan untuk menaikkan harga pembuatan roti yang akan menyebabkan kos sara hidup meningkat. Seramai 25 imam kariah sekitar Perlis dipecat manakala lebih 10 lagi ditukarkan ke kariah lain tanpa alasan melalui surat berkuat kuasa Selasa lalu. Surat yang dikeluarkan Jabatan Ahiwal Agama Islam Perlis bertarikh 31 Disember 2018 itu tidak menyatakan sebab pemecatan yang bermula 1 Januari lalu. Antara imam yang dipecat adalah dari Masjid Batu Dua, Masjid Kampung Guar Said Alwi, Masjid Jalan Santan, Masjid Teluk Jambu dan Masjid Padang Katong. Semua imam terbabit sebelum ini dikatakan tidak mempunyai masalah dan disenangi dalam kalangan anak kariah masing-masing. Memetik laporan BH Online, pemecatan 25 imam dan pertukaran lebih 10 imam ke kariah lain didakwa dilakukan pihak berkuasa agama negeri yang menganggap mereka tidak sehaluan serta tidak mematuhi amalan dan cara yang diamalkan Perlis. Difahamkan ahli jawatankuasa Masjid Besri dan beberapa kariah lain akan mengadakan pertemuan dengan pengerusi jawatankuasa Al-Hewal Agama Islam, Kebajikan dan Bantuan Bencana dan Hubungan dan Kerjasama Sempadan Negeri Ruzaini Rais. Dan wartawan Amira Suraini Cik Muhammad di Perlis menghubungi pengarah Jabatan Ahiwal Agama Perlis Jaibs Dr. Hazman Hassan untuk mendapatkan reaksi berhubung isu pemecatan 25 imam terbabit. Namun sehingga kini tiada maklum balas diberikan. Dan bagaimanapun kami dimaklumkan Mufti Perlis Datuk Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin akan membuat kenyataan berkaitan isu itu menerusi laman sosial Facebook miliknya malam ini. Ustazah Madrasah Moden Maidam Besut Terengganu yang kami laporkan hilang sejak 31 Disember lalu telah ditemui selamat. Ustazah Nur Najiah Rahimi, 25 tahun, ditemui dalam keadaan lemah di dalam keretanya di Bandar Permaisuri dekat Setiu malam tadi. Kehilangan Najiah tular selepas dia kali terakhir dilihat pada jam 6 petang Isnin lalu. Dia yang memandu kereta Perdua Beza berwarna biru muda dikatakan berulang-alik setiap hari dari sekolah ke rumahnya di Pulau Musang, Kuala Terengganu. Ahli keluarga menzahirkan rasa syukur dan berterima kasih kepada orang ramai yang prihatin. Najihah dibawa ke Hospital Setiu untuk rawatan. Difahamkan Nur Najihah akan melangsungkan perkahwinan 7 Februari ini. Polis mengesahkan berlaku pergaduan antara dua pemuda di kawasan Flat Sri Johor dekat Ceras, Kuala Lumpur hingga mengakibatkan kedua-duanya cedera. Pergaduan berlaku disebabkan perselisihan faham. Ketua Polis Daerah Ceras, Assistant Commissioner Muhammad Mohsin Muhammad Zun berkata pihaknya menerima laporan pergaduan itu kira-kira jam 7.45 malam semalam. Dalam rakaman yang tular di media sosial, sekumpulan lelaki dilihat cuba meleraikan pergaduan. 5 kereta peronda dan anggota cegah jenayah dari Balai Bomba Balai Polis Salak Selatan digerakkan ke lokasi. Siasatan awal polis mendapati salah seorang lelaki terbabit memiliki satu rekod jenayah membabitkan kes gaduh dan 4 kes perkataan dadah. Dua lelaki berkenaan ditangkap sebelum dihantar ke Pusat Perubatan Universiti Kebangsaan Malaysia PPUKM untuk rawatan. Polis termengesahkan kejadian tidak melibatkan unsur kauman.
Keadaan di lokasi juga terkawal selepas dipantau beberapa anggota polis. Kes disiasat mengikut Seksyen 148 Kanun Kesiksaan kerana merusuh menggunakan senjata. Tak ada bom. Itu pengesahan yang dibuat oleh polis Kelantan selepas seorang lelaki mendakwa ada bom di dalam keretanya di stesen minyak di Pasir Mas, Kelantan malam tadi. Selepas melakukan pemeriksaan, Ketua Polis Daerah Pasir Mas, Assistant Commissioner Abdullah Muhammad Piah berkata tiada sebarang bahan letupan ditemui. Dalam kejadian jam 9.50 malam tadi, pekerja dan orang ramai di stesen minyak ini dikejutkan dengan jeritan seorang lelaki yang mendakwa terdapat bom dalam kereta jenis Perdua Asia yang dipandunya. Yang dia dengar bunyi detikan seperti bom jangka. Kemudian pihak petugas stesen minyak telah hubungi bilik gerakan polis Pasir Mas, dan daripada situ pihak kita telah membuat kordon kawasan tu, tutup stesen minyak dan kita tutup jalan ini, dan seterusnya kita memanggil unit pemusnah bom. Pemeriksaan dilakukan sehingga jam 1 pagi namun tidak menemui sebarang alat mencurigakan yang dikaitkan dengan bom atau bahan letupan. Sepasukan anggota bersama dua jentera dari Balai Bomba dan Penyelamat Pasir Mas terus ditempatkan berhampiran stesen minyak berkenaan bagi membantu operasi polis. Susulan kejadian ini, pihak polis menahan lelaki terbabit dan merakam keterangannya untuk siasatan lanjut. Keretanya pula dibawa ke ibu pejabat polis Pasir Mas. Stesen minyak ini dibuka semula dan disahkan selamat. Dua pegawai Jabatan Laut dihadapkan ke Mahkamah Seksyen Johor Bahru atas dua pertuduhan meminta serta memperoleh rasuah dan bersubahat melakukan perbuatan itu 4 tahun lalu. Tertuduh Senizam Bacok, 45 tahun dan Nur Yazid Khairi Mohd Nur, 48, mengaku tidak bersalah. Semua pertuduhan dibacakan secara berasingan di hadapan Hakim Kamarudin Kamsun. Bagi pertuduhan pertama, Senizam didakwa meminta suapan RM70,000 daripada seorang kakitangan syarikat perkapalan sebagai dorongan untuk mengeluarkan surat kelulusan beroperasi membabitkan 3 kapal milik syarikat itu. Manakala Nur Yazid Khairi didakwa bersubahat dengan Senizam. Perbuatan dilakukan pada 25 November tahun 2015 di sebuah restoran di Iskandar Puteri. Jika sabit kesalahan, boleh dipenjara maksimum 20 tahun dan denda 5 kali ganda nilai suapan. Bagi pertuduhan kedua, Senizam didakwa menerima suapan RM50,000 daripada kakitangan syarikat perkapalan di lokasi dan bagi tujuan yang sama. Nur Yazid Khairi pula didakwa bersubahat melakukan perbuatan itu pada 27 November 2015. Mahkamah membenarkan kedua-dua mereka diikat jamin RM20,000 sebutan semula kes 10 Februari. Kembali bersuah, Kerajaan Negeri Kelantan menafikan dakwaan yang tular di media sosial kononnya Sultan Muhammad V akan meletakkan jawatan sebagai Yang di-Pertuan Agong. Timbalan Menteri Besar Kelantan, Datuk Muhammad Ammar Abdullah berkata, kenyataan itu adalah tidak benar dan disebarkan oleh pihak tidak bertanggungjawab. Sehubungan itu, Datuk Muhammad Ammar menggesa Peguam Negara, Tommy Thomas, mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana pihak yang menyebarkan fitnah. Tindakan tegas perlu diambil bagi mengelakkan institusi Raja-Raja Melayu tercemar dengan maklumat yang tidak berasas. Jadi Peguam Negara mesti concern dengan benda ni. Jadi kadang-kadang kita pun tertanya apa yang dibuat oleh Peguam Negara sehingga boleh tersebar macam-macam tuduhan, maklumat, berita-berita angin di dalam media-media sosial ni. Jadi sepatutnya Peguam Negara kena concern dengan benda, beri perhatian. Apa yang boleh diambil tindakan, diambil tindakan. Dia perlu disiasat-siasatlah. Datuk Muhammad Ammar ditemui selepas mendengar amanat Menteri Besar Kelantan, Datuk Ahmad Yaakob, sempena tahun baru kepada semua kaki tangan Kerajaan Negeri Kelantan di Kota Baru. Beliau mengulas kabar angin yang tersebar kononnya Yang di-Pertuan Agong baru akan dilantik selepas Sultan Muhammad V meletakkan jawatan. Tak perlu menunggang motosikal berkuasa tinggi untuk sampai ke negara sempadan China. Dengan motosikal Vespa yang berusia lebih 40 tahun, dua pasangan suami isteri mampu sampai ke sana. Muhammad
Muhammad Syafiri Hussein dan isteri Nur Rashida Roslan serta pasangan Muhammad Hazru Hafiz Hussein dan isteri Rafida Umar masing-masing berumur antara 20 hingga 35 tahun melakukan penjelajahan sejauh lebih 4,000 km. Lebih 10 wilayah mereka rentasi antaranya Bangkok, Saraburi, Nong Khai, Vientiane, Vang Vieng, Chiang Mai dan Hanyang. Mereka menjelajah dengan misi mahu membuka pandangan masyarakat bahawa dengan motosikal biasa seperti Vespa juga mampu menjelajah jauh. Sebab Vespa ni sebenarnya kalau tengok memanglah dia ni tua, tapi bagi saya untuk perjalanan jauh touring kita boleh letak barang banyak. Kalau Vespa ni berbanding dengan motor-motor lain sebenarnya susah nak letak barang. Biasanya kami letak 3 beg boleh dapat bawa. Antara cabaran lain sepanjang penjelajahan ialah keadaan muka bumi bergunung, jalan berdebu, rosak, berlubang dan berlumpur. Mereka pernah terjatuh ketika menunggang di Gunung Kasi dan di Botan, Laos kerana sukar mengawal Vespa akibat jalan terlalu licin. Bagi pasangan guru Muhammad Hazru Hafizu dan isteri pula, terpaksa menahan lapar selama 16 jam ketika di Laos. Cumanya, bila travel jauh, masalah yang paling utama, kira macam cabaran utamalah. Sebagai pilihan duduk kat belakang mengantuk. Tu cabaran yang paling utamalah. Jadinya bila rasa macam jalan dah tersengguk-tersengguk tu nanti kan dia tahulah kan. Selalunya bila mengantuk tu saya selalu gedung ketuk helmet dia bak macam tu. Hampir RM3,000 dibelanjakan bagi membaik pulih Vespa mereka. Katanya, pengembaraan mereka menjimatkan kerana hanya menelan belanja kurang RM4,000. Perjalanan dari Malaysia ke Indochina memakan masa selama 20 hari lamanya. Dan pernah suatu ketika mereka berempat terpaksa mengikat perut akibat sukar untuk menjumpai makanan yang halal. Kerana terlalu minat, seorang kaki tangan kerajaan sanggup berhenti kerja demi memberi tumpuan sepenuhnya kepada bakat yang dimiliki iaitu melukis. Kata orang, hendak seribu daya. Berkat ketekunan dan kesabaran, Ismail Hussein kini menjadikan bidang seni sebagai kerjaya untuk menyara keluarga. Bapa kepada 5 orang anak ini berasal dari kampung Lebak dekat Temerloh, Pahang. Ismail yang juga dikenali sebagai Mel Hayat pernah bekerja sebagai anggota polis dan pelukis grafik dalam sektor kerajaan. Kata Ismail, dia mewarisi bakat melukis daripada arwah datuknya. Hasil karya Ismail pernah dipamerkan di Museum Lilin di Brussels, Belgium. Turut membanggakan, Ismail turut diberi pengiktirafan dengan menyertai pameran lukisan di Australia pada tahun 2007. Bagi saya, saya bangga setiap lukisan saya itu kalau betul-betul fine, betul-betul real. Saya suka kalau orang tengok painting saya itu, saya suka soalan orang akan tanya macam mana dia buat, macam mana dia lukis. Yang itu, perkataan itu yang saya tunggu. Itu perkataan itu satu kepuasan bagi saya. Jelasnya, walaupun kini dia membantu isteri berniaga di sebuah kafe yang terletak di pinggir pantai Temerloh, minat melukis potret tetap diteruskan. Yang penting katanya, pandai membahagikan masa. Kepada penduduk di Terengganu dan Kelantan khususnya yang tinggal berhampiran pantai, anda dinasihatkan sentiasa berwaspada berikutan ribut tropika pabuk semakin menghampiri perairan Laut Cina Selatan. Ia diramal memberi kesan kepada penduduk yang tinggal berhampiran pantai di negeri itu. Bagaimanapun, keadaan masih terkawal. Baik, hantarkan pendapat anda atau maklumkan kepada kami masalah setempat menerusi WhatsApp di talian hotline 019-867-9999. Sekian berita TV9 Satu Tengah Hari. Saya Zahid Zafri Abdul Aziz. Assalamualaikum dan salam hormat.